Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada rakan saya daripada Semantan. Apakah usaha kerajaan negeri bagi memastikan masyarakat luar bandar tidak ketinggalan dan dapat mengambil bahagian dalam dunia digital? Bagi memastikan masyarakat luar bandar tidak terpinggir dan dapat juga terlibat sama dalam dunia digital, kerajaan negeri bersama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC dengan izin yang tua telah mewujudkan sebanyak 111 pusat ekonomi digital keluarga Malaysia, iaitu kita namakan dia PEDI, di seluruh negeri Pahang. Dan pusat digital ini, pusat ekonomi digital ini terletak di kawasan luar bandar dan bukan sahaja menyediakan capaian internet secara kolektif tetapi juga menyediakan tenaga pengajar yang profesional dan menawarkan pelbagai kursus dan latihan berasaskan ICT, keusahawanan, multimedia dan sebagainya dengan matlamat menggalakkan lebih ramai masyarakat di luar bandar untuk terlibat sama dalam aktiviti ekonomi digital. Sekian, Pak Datuk.